Salam sejahtera dan terima kasih diucapkan kepada Tuan Timbalan Yang Di kepada yang ahli-ahli yang berhormat, ketua-ketua jabatan serta para wartawan di atas serta para pemerhati sekalian. Salam sejahtera dan selamat petang. Dan dan terima kasihlah kepada Tuan Timbalan yang betul membenarkan saya untuk membahaskan bajet 2016 negeri Perak. Tuan Timbalan yang betul, satu tema, slogan ataupun tajuk cuma adalah uh, cuma kosmetik yang menghasilkan kesan indah rupa sahaja. Yang paling penting adalah inti parti uh, belanjawan tersebut. Belanjawan yang baik harus mempunyai elemen adil, saksama dan turus dan berorientasikan mesra bagi pelbagai lapisan masyarakat serta pelabur yang baik yang menjana daya positif ekonomi negeri. Jika rujuk kepada tema yang dibawa oleh pangkos malam, belanjawan berhemah rakyat sejahtera dan serupa dengan bajet tahun-tahun yang lalu iaitu adalah fokus-fokus tertentu pada pendapat saya bajet yang dibentang ini kurang daya tarikannya kerana segala kandungannya tidak ada beza dengan belanjawan yang lalu semasa negara kita mengalami situasi ekonomi yang lemah nilai ringgit Malaysia yang telah menjunam lebih daripada 25% dan tambah lagi 6% GST yang diperkenalkan pada satu hari bulan April tahun ini kalau ringgit Malaysia 100 ringgit dalam kocek tahun lepas dan tidak diguna dan disimpan hingga hari ini hari ini cuma dapat beli kurang 70% barangan yang dapat dibeli pada tahun lepas Tuan Timbalan yang dipertua jika pihak kerajaan kata ada lebihan belajawan dari tahun 2011 hingga ke 2014 14. Kenapa pula state reserve dengan izin Semasa belanjawan 2009 Pakatan Rakyat pada masa itu Mempunyai ringgit Malaysia 1.1 bilion Dan kini cuma tinggal ringgit Malaysia 895 juta Iaitu menyusut sebanyak 205 juta Ataupun 18.7% Rakyat ini telah rasa baham kekawatan ekonomi Peniaga pun merungut kini susah berniaga kerana daya membeli pelanggan telah kurang sebab faktor suasana ekonomi yang negatif sebab GST. Nilai ringgit Malaysia jatuh lagi mengeruhkan kelagaan sebenar. Maka jika hanya bergantung kepada unsur berhema dalam belanjawan tetapi tiada unsur baru dibawa oleh pihak kerajaan sebagai pemangkit ekonomi agak suka untuk mensejahterakan rakyat dan tidak menceriakan suasana ekonomi untuk peniaga ataupun pelabur yang menempuhi cabaran yang lebih gede yang sedang dialami oleh mereka Tuan Timbalan Yang Dipertua disebabkan oleh faktor masa saya terus memberikan penekanan atas tujuh faktor bajet yang dirangka oleh pihak kerajaan di mana saya akan memetik beberapa faktor untuk dimasukkan dalam bahasa saya yang merangkumi seluruh negeri dan sudah tentu dalam juga dalam kawasan dun saya juga akan diberi keperhatian Tuan Timbalan Yang Dipertua tentang memperkasakan pertumbuhan ekonomi Dalam konteks ucapan pangkuh Ada menyebut perkara high-tech industrial park, animation park Serta aerospace technology park Untuk menjayakan usaha ini Kualiti jalur lebar dengan harga yang berpatutan adalah begitu penting Tetapi malangnya Pusat Bandara Ipoh Masih tiada jalur lebar yang jenis gentian optik termasuklah juga dengan kediaman rasmi yang amat berhormat pangkul saya rasa pun tak ada dan jalur lebar gentian optik cuma terdapat di kawasan tertentu dengan harga yang mahal jika pengguna domestik elektrik ringgit Malaysia RM74 sebulan bil air RM30 untuk 2 bulan dikira keluarga berpendapatan majoriti dalam negara adalah tidak munasabah untuk dapat jalur lebar yang cecah ringgit Malaysia 160 sebulan untuk pengguna domestik dan jalur lebar gentian optik seperti Unify boleh lebih daripada ringgit Malaysia 200 sebulan. Saya berharap pihak kerajaan boleh memberi jawapan masa sesi gulung yang tidak mengikut jawapan bodoh seperti Menteri Komunikasi dan Multimedia yang berhormat Senator Muhammad Saleh Said yang berkata rakyat suka kelajuan jalur lebar lambat sebab harganya murah. Kalau dibandingkan dengan pembangunan pakej komunikasi telefon bimbit pada masa dahulu, ada perbezaan charge untuk membuat panggilan dari rangkaian dari sebuah negeri ke negeri yang lain. Contoh dulu, orang kata Perak Line, call ke KL Line adalah mahal. Tetapi kini atas faktor saingan peniaga antara syarikat telco, orang ramai mampu menikmati pakej yang lebih murah serta tanpa perbezaan sempadan. Maka itu saya menyuruh agar Paket jalur lebar termasuk jalur lebar jenis gantian optik, fiber optik tidak membezakan pelanggan domestik ataupun komersial tetapi disatukan dalam satu paket. Tiada bezanya domestik rumah ke ataupun pengguna, uh, pengguna uh, perniagaan. Serta memperluaskan dan mempertingkatkan mutu jaringan jalur lebar demi pembangunan IT di perkalangan rakyat serta industri-industri yang memerlukan dengan harga yang lebih rendah kerana harga perkhidmatan ini di negara ini boleh dikira paling mahal di serata dunia. Tuan di Balai yang dipertua, tentang taman rekreasi dalam bajet ada menyebut PKMP ada membelanjakan ringgit Malaysia 16 juta untuk membangunkan sebuah taman rekreasi di Bandar Meru Raya. Jika kerajaan hendak berbelanja secara hemat kenapa tiga taman rekreasi di kawasan Ipoh boleh diabaikan? Pertama, iaitu taman DRC di Asi Limbasagam Kini kolam kotor Rangka binaan atas kolam pun telah reput Alat permainan rosak Kedua Taman Jepun Di Jalan Raja di Hile Kini telah diratakan Tetapi portal rasmi MBI masih menyajikan pelawat Bahawa tempat ini masih tempat rekreasi Ketiga adalah People's Park Di Pekan Lama Ipoh Yang kini juga sarang penagih dadah hutu raya Serta sewa yang Sungguh tidak munasabah ringgit Malaysia RM10 sebulan untuk restoran pun gagal membantu peniaga yang tidak cekap hingga gulung tikar kini air pancut dalam air taman pun sudah rosak dan diabaikan. Sila pihak kerajaan ingat tajuk bajet anda. Belanja dengan hema tolong pulihkan keadaan tiga taman tersebut sebelum curahkan juta-juta ringgit untuk taman rekreasi yang baru. Tuan Timbalan Yang di-Pertua dalam bajet yang ada menyebut 2017 adalah tahun merupakan tahun melawat Perak. Jika hanya bina hotel tetapi ti tiada tarikan baru ataupun kurang usaha untuk memelihara kawasan sekitar termasuk kebersihan, penjagaan infrastruktur awam dan bangunan lama yang ada nilai sejarah serta masalah sosial yang akan menjatuhkan imej uh, negeri kita adalah tidak guna jika ada banyak hotel bilangan hotel yang begitu banyak sekali. Tuan Timbalan Yang Betul Soal kebersihan di Ipoh, saya difahamkan kini cuma terdapat sekitar 400 lebih pekerja dan pegawai MBI yang mengendalikan kebersihan awam mengikut zon dan banyak pekerja baru yang berhenti dan bersara tidak diganti semula dengan banyak oleh pekerja, dengan pekerja baru dan jumlah ini jauh jauh kurang daripada jumlah sepatutnya iaitu 2000 orang pekerja bagi menampung kawasan baru yang kian berkembang dalam zon kawasan saya di Pekan Baru, saya cuma nampak dua orang pekerja sahaja. Uh, rutin agak kesian untuk menyapu kawasan agak uh, luas berseorangan. Cuma bayangkan kalau rumah anda pun perlukan menggaji orang luar untuk kerja pembersihan, macam mana satu orang untuk membersihkan kawasan sehingga bersih. Jika jika ada gotong-royong seperti insiden demam uh, denggi di Taman Cempaka, hampir semua pekerja dan pegawai dikerah untuk membersihkan Taman Cempaka hingga tempat lain pula dibiarkan. Seperti di kawasan saya, seperti di kawasan Melembu, banyak tempat itu dibiarkan, termasuk juga dengan Pasir Pinji. Ha, semua orang tumpu ke Taman Cempaka saja, sedangkan tempat lain dibiarkan. buntung saya rasa pun begitu juga kan. Dan masalah kekurangan tenaga kerja ini menyebabkan backhoe diguna. Untuk mengutip jumlah sampah yang banyak, secara langsung cangkul backhoe akan membinasahkan permukaan jalan ini seperti berlaku di Kuala Lumpur yang dikededalkan oleh uh, uh, alam flora. Begitu juga dengan peralatan serta jentera yang sering rosak juga dibantu tentang penguatkuasaan kebersihan jika hanya ada 18 orang adalah tidak mencukupi. Kenapa bilangan penguatkuasa parking kereta boleh begitu banyak hingga boleh mengambil pelatih yang bergaji harian ataupun daily basis punya uh, uh, pekerja tetapi soal kebersihan pula tidak diberi perhatian. Ini adalah, Inilah so soal kesungguhan yang jelas ketara. Tuan Timbalan yang dipercayai. Berkenaan dengan infrastruktur awam pula, kekurangan papan tanda untuk menunjukkan di mana hala tuju destinasi pelancongan adalah perlu diberi perhatian agar pelancong domestik ataupun asing tidak membuang masa untuk mencari destinasi mereka jika boleh, kedudukan GPS boleh ditunjuk dalam papan tanda untuk menyenangkan pencarian mereka dan bukan hanya mengecat beberapa tapak kaki di pekan lama untuk, uh, untuk pelancong jejak warisan begitu juga dengan gejala negatif iaitu jumlah penjaga kereta haram yang bertambah sekian hari Dan pernah berlaku penjaga kereta menggunakan pisau untuk mencederakan orang ramai Kerana enggan membayar wang letak kereta Saya berharap pihak berkuasa terutama pihak polis, jabatan kebajikan, pihak berkuasa tertentu menjalankan sebuah yang lebih kerap Atas golongan indi yang memburukkan imej serta menyusahkan orang tempatan dan peniaga Tuan Timbalan yang betul tu, Berkenaan dengan fokus kedua bagi memantapkan urus tabir, saya ingin beri tumpuan kepada waktu pekerja bagi penjawat awam yang berdasarkan pekeliling perkhidmatan bilangan 2 tahun 2007 dan waktu rehat adalah selama 1 jam dari pukul 1 hingga ke 2 petang dan tiada waktu untuk tea break untuk waktu pagi dan petang dan setahu saya pejabat pengarah tanya dan galian serta 17 pejabat daerah dan tanah dibuka sepanjang waktu rehat tersebut untuk memudahkan orang ramai menyelesaikan urusan serta tidak menimbulkan kesesakan untuk penj uh, penjawat awam untuk berehat. Saya harap semua agensi kerajaan boleh mengambil contoh pejabat pengarah tanah dan galian supaya kaki tangan, kaki tangan kerajaan boleh bergilir-gilir berehat dan memudahkan orang ramai justeru memantapkan urus tabih Tuan Timbalan yang dipertua tentang fokus kelima Yang meliputi soal memperkukuhkan jaringan infrastruktur Tuan di Lain itu Semalam pihak kerajaan semasa sesi jawab soal lisan Ada mengadakan bahawa buat masa kini Tiada perancangan untuk membangunkan sistem pengangkutan awam kereta api Dari segi menambahkan jaringan landasan kereta api ke daerah-daerah lain ke dalam negeri ini Jawapan ini adalah amat mendukacitakan rakyat dalam negeri ini di mana kerajaan tidak menunjukkan sebarang kesungguhan untuk mendapatkan peruntukan wang pengangkutan awam dari kerajaan persekutuan demi menggalakkan rakyat menggunakan pengangkutan awam untuk perjalanan Tuan Timbalan yang ditua, menurut sumber Malaysian Railways, sejarah sistem kereta api di negara ini bermula daripada satu hari beran Jun 1885 apabila jalan kereta api yang pertama di tanah Melayu menyumbang bukan sorry menyambung dari Taiping ke Port Weld atau kini digelar sebagai Kuala Sepetang sepanjang lapan batu dibuka rasmi ini oleh Sir Hugh Low resident Perak British Perak pada ketika itu kerja-kerja pembinaan jalan kereta api yang pertama dimulakan dalam tahun 1887 dan keseluruhan pembiayaan pembinaan berjumlah 7000 pound sterling pada masa nilai masa itu tersebut ditanggung oleh kerajaan uh, Mas Perak pada masa itu. Tujuan utama jalan kereta api itu dibina adalah untuk menghubungkan kawasan pelombongan di Larut dengan pelabuhan terdekat iaitu Port Blair. Well. Jika jalan kereta api itu juga telah menyenangkan perjalanan keluar masuk buruh dan pelombong di, ke tempat pekerjaan. Pembinaan landasan ini menjadikan stesen kereta api Taiping sebagai stesen kereta api pertama di negara ini. Tetapi sejak tahun 1941 hingga hari ini, landasan ini tidak digunakan lagi dan malahan landasan pun, pun telah ditanggalkan dan digantikan oleh jalan biasa Maka itu Tuan Di Barat Angan Petua Negeri Perak sebagai negeri dalam semenanjung Malaysia mempunyai landasan kereta api yang pertama dalam sejarah Jikalau pembangunan yang sekata sudah tentu negeri Perak kini sepatutnya mempunyai infrastruktur jaringan landasan yang paling pesat di, di, di semenanjung Jika negeri sepat, Kerajaan Negeri sepatutnya mendapatkan peruntukan yang lebih banyak dalam rancangan Malaysia ke-11 daripada orang sendiri iaitu Kerajaan Persekutuan demi kepentingan rakyat Namun sasaran ini jelas tidak kesampaian Jika rakyat Perak hanya tinggal di daerah seperti Dariah Manjung, Greek, Telu Intan ataupun Bagan Datuk yang kini ada timbalan Perdana Menteri masih tidak dapat menikmati atau merasa apa itu kewetapi Saya menyuruh kepada pihak kerajaan agar beri lebih keprihatinan atas pembangunan landasan serta perkhidmatan kereta api dalam negeri agar kita tidak ketinggalan. Ya. Tuan Timbalan yang betul sebanyak 70 juta di bawah bajet pembangunan untuk JKR bagi tahun 2016 di mana pembinaan jalan baru, naik taraf jalan, pembinaan serta penyelenggaraan bangunan berkenaan dengan maris pula pula ringgit Malaysia 4 rm juta diperuntukkan untuk kerajaan Sekutuan kepada Kerajaan Negeri Untuk menyelenggara jalan-jalan Saya berharap wang yang dibelanjakan Benar-benar menyelesaikan masalah-masalah Pemukaan jalan yang sering jadi isu biasa Yang perlu dikendalikan oleh wakil rakyat Ataupun pemandu-pandu kita Banyak kemalangan jalan raya Selain kelalaian, kelalaian pemandu Yang sering menjadi faktor utama Faktor jalan rosak Garisan jalan yang tidak jelas serta kegelapan jalan waktu malam juga adalah penyumbang kepada kemalangan jalan raya untuk pengguna. Pihak JKR serta kerajaan tempatan termasuk MBI dalam kawasan saya harus menambahkan efisien untuk menyelesaikan masalah potholes tidak kira di jalan utama, jalan biasa ataupun lorong belakang. Seperti di Jalan Kampar, dekat bulatan tepi jalan-jalan yang kawasan, jalan bendahara serta lorong belakang di jalan Datuk Tawil Azad iaitu di belakang Plaza Kinta, lorong belakang di jalan Ampang Jaya, satu taman Ampang Jaya, hala perusahaan menglembu 13 dan lain-lain lagi, pihak MBI harus berikan perhatian kerana lokasi yang sebut tadi adalah uh, pemuka jaya sedar, telah agak rosak dengan menyelesaikan masalah dengan segera. Tuan Timbalan Betul di Petua bagi fokus ke-6 yang menyentuh perkara kehidupan rakyat Selain pembangunan rumah mampu milik Keadaan rumah pangsa kerajaan yang sedia ada Juga perlu diberi perhatian Seperti rumah pangsa di Sungai Pari Itu kawasan di kawan saya yang berhormat Buntung Di mana keadaan sekarang begitu usang Saya bercadang keseluruhan rumah pangsa dirobo Dan digantikan dengan rumah pangsa yang baru Yang lebih banyak jumlahnya serta keselesaan turut dijaga untuk projek TP1M ataupun tabung pembangunan satu Malaysia yang lebih lebih 1 juta telah dibelanjakan tahun ini untuk mengecat tiga rumah pangsa. Rumah pangsa Malaysia Mansion yang telah dicat juga tetapi saya tidak faham kenapa rumah pangsa National Garden Flat yang berada di jalan protokol iaitu jalan Koping yang berdekatan dengan bulatan Sultan Iskandar Tabia tertinggal dan tidak dimasukkan dalam uh, projek ini. Sebagai penutup, saya berharap pihak raja mengambil nota kandungan bahas saya selain memberi perjelasan semasa sesi gulung nanti dan juga menyelesaikan masalah yang saya bangkit tadi dalam dewan yang mulia ini dengan segera dengan memberi makluman secara bertulis bahawa masalah itu telah selesai atau apa pun tidak. Demikianlah bahasan saya pada petang ini. Sekian terima kasih. Walaikum. 队员们。